Hai, selamat datang ke channel saya. Video kali ini kita akan membahaskan cara untuk buat sign in secara simple dalam Flutter. So, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk hit button subscribe dan button like, dan jangan lupa untuk sekiranya korang ada pandangan yang berbeza dan juga ada benda yang tak faham ke, boleh komen dekat bahagian bawah ya. Okey, sekiranya korang rasa video ni terlalu laju, korang boleh pause dan korang boleh tengoklah coding saya buat ni. Okey, enjoy the coding.